kalau tak pakai belaga tiang pecah kepala. Betul. Ni saya record ni, tunggu saya hantar surat tau. Ha? Ya. Kita mah apa? Kita mah. Topi tak pakai masuk jalan sehala. Macam mana lah bang? Tak apa, tunggu saya hantar surat bang. Ha? Tunggu saya hantar surat, saya dah record ni. Topi tak pakai bang, macam mana? Apa, tunggu saya hantar surat jalan. Berhenti lu. Berhenti lu bang. Okey. Topi tak pakai, nombor plate depan belakang tak ada. Nombor plate depan ada. Siapa nak? Ha, nah. Topi pakai eh. Kau tak, saya tak tahan tadi.